What is this? I'm not tempted to put the water. What the? What put on the pen? Saya mah. Ma papi gi kurame he. Okay. This is so nice. Wow. Ma papi telu laki nang anggap mi te mag kita. Free work permit card nang daga bam na. Anai daga bam bige. Free na anai gi ko. Wow, mami pina. Agum pazet niyo because agum pazet bam ko. Orchid bam dia. Pacang na makadag rester ke. Yes. Masih di sak rester de. Kirim nun nam le. Ayam pinang ya. Mari dah. Kita ini dah. Bamba cek lun tol lah. Sampai ngoy sa. Kau kau sih. Wah, tinggi dah. Papa apa yang mari he? Papa aku. Hingbang oke. Pada ni apa? Video yang kau. Pada ni le ayam main dengan. Wah, agum papa aku loh, dani. Yellow. Papa yang aku loh, dapun ya. Azam pergi. Tinggi dah. Hagaira na kalu ya, saya ma pan riang itu ni kau ya, gula dia. Eh, that way step. Already belum, kena watering kami tu. This is. Eh, ma papa kau ni ala ni. Wow. Kau paming tu sudah ini dah. Mami ni cida. Negi papa kau sang mera, mengenal begini, pedut, gigi sila. Pilih dah na, ada na pink.
Ils ont fait quoi quand leur père a mis mot de père, mais... Ils ont fait... Wow. Ish, this one nice. Yellow papaya. Yellow papaya. Hmm. Papa, come my little one to the zoo. Papa, come my little one. Ini berapa pangkum kau mah? Iya, iya berapa pandai? Belum dia perenggat. Haiya, ngau izu le. Karena apa ramah pakai sang mak le? Pasang ni kau ni, anu tari bidini. Zang pe na kilan a glasses wow Manchen sehen die Menschen nicht, wenn du so mit Tüchern drin läufst und so. Sorry. Okay, Glas. Tada! George Park. Whoa! Look at here. Kau pasal dah? Nice. Hmm. Artificial kan dah? Mat. Oh wow. Macam. Wajar sih macam. No. Ya ni tetapi. Tapi dah zaman dah, kita macam ni terang terang ngam ni lah, ngam rong ni. Saya sampai mau faham mau ni. Ayah lah mui, kecil tak pernah. Terus kau itu tapi dah zaman. Ya. Sampai tu amni tinggal. Tinggal yes. Ada yang bad doy, saya dah gotim sebab aku memerang. Gotting save. Gotting save. Lengui sani. Ram nu kipege mikela leni ram kipege. Get out of the middle. No, I didn't. Think of an egg for you. Opal, let me get that from here. Okay. Pop, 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 is that why? Hey, Natalie, and make it look. Wait, something's. Pause on purpose. Apa parah macam apa? Kau lepas ramang. Parah mana? Oh. Ini beri kat lani. Eh tu sumbok kat tim mama aku. Oh pasu lani. Parah pal. Ini bang. Oh bang di pati buah. Acha, okay okay. Ya, what is this? Tuh kurang apa sih? Hati. Hati mana? So nice, yeah. This one, ngek kipai nang terlele, nak poin ini ni, terlele macam. Ini sampai pan, eh, pos ni nang nang ngoi sana. Kau kuat, anda timbang sih kau sih. Ya, timbang. Sini nak poin ini ni.
napanadin raw dangat eh. The course ah, yam di ngol le, bang ay mata. Ano yung may natin? Simple pa nga. Rat. So I want to test this now. Yam maday chang latang ka dayo da. Noy la mui. Noy la mui. Noy la muy. Rambutan nama rambutan nama rambutan nama rambutan nama rambutan nama rambutan nama drumstick. Drumstick bang kuat ya? Kami ripi bang. Hei. Oh, sampai kami kikutan kan nih. Aduh, aku bakzi ya kalau sote tepe kok apa. Kuling kok. Ay mo, tumaya. Ang pa-pa na TV lang ay kam lalay ni. Miraman na tayo ba? Chill eh. Natural go di. Tuy hang ko. Ngayon kipay na malasun ni. Wow. Mami ba? Yawi. Terus ada di sung buku cuy, ada di buku cuy ni agak dah, terus tu sung buku di dah cuy. Wei, apa ni? Apa pelalai ni agak kau dah lah, cuy lah. Apa gaya gaya bahar AC gak, mah duga, pekang mah ada di cuy ni agak kau, di cuy gaya bah. Gaya Pecut dia mangnya glass na cover tu dekam dia naturally. Ani nge AC. Siapa nge ni? Idol Lego. Oh my god. Sama sama aje aje kau tu sini he. Aje aje kau tu sini. Naya aku pecut lah macam. Napa dah ni AC dah. Ayat tu bisa sing dulu ni ya. Mami ba? Wait, kapaktak mama da, paktak na. Nzobi ka, ito si tanong na si makya. Yo yo, what's up? Paniku camera play bomb do, migu play bomb ka na. Ani ramda bomb ba, ping na kaya. Pami sa yun na tapak la kayang ka. Green grass. Yeah. Oh. I can toy na mi to ko eh. I'll put the gear bami lang ah. Oh. Okay. Yeah. Kau ni, kau kau, kau macam dah makan. Stop mes, saya lagi. Oh, tunggu kau dah, glass pin eh. Eh, macam apa saya macam kau macam eh, oh staff management. Gega, bermisa. Hak agak kena apa guys? Spray kain lola he, hadui. Udah tulis kau mi papa kau sih, papa kau dah, papa. Purple gue pilih. Zah, apa itu zah? Apa itu bangun itu bang aja.
Chinese mulai nak tahu kamu apa dah? Ha Chinese mana tahu mak buat saya tak apa bu? Ya. Ini purple tu ke? Day chang lu ya? Engkau day chang tu dah purple tu. Anak kita kan kita semua bang bang. Tunggu kau ni. Ya. Nampak dek. Deh, nampak artificial itu mah real ni. Macam tak nala yang ni. Deh, lupa dah. Jo. Tiny mountain. Idea apa ni sih? Kamu terima? Pai pong, pai, pai. Pong. Zang pong ni, pasom ni bang dong. Oh, pong ni sampai. Besar liquid pun. Nungkar lagi apa? Nanti saya makan sih. Tinggal ni ni kau relax dulu ni. What is this flower? Hey, bird. Open it. Maka very spicy. Koko misi anak saya dan pui. Snake dolen ah. Longki ngomong. Hmm. No. Ina like kapai semua. Hmm. Eh kapai tak kapai. Kapai kapai na biar kapai. Yeah. What is that? Nampak dia lumba. Hmm. Kosa. Wei wei, zong pebang ni, zong pebang ni. Lumba na. Ah. Oh, mana yang ni alam green ni belum kena kau macam. Oh yes. Si, same color dah. Di bawah color. Hey, what is this? Huh? Oh, green, purple. How is on people? I just hit dry. The problem is I limit my money because I go to the market and I'm going to have some business. Ini pun kita pernah melani ini apa sih pop dong kita orang lain tu. Saya grass he. Okay. Kedai pergi ke mama mama. Kau kan bermain ni berzilak kamu lah. Kamu ni berzilak kamu lah ni. Berzilak kamu lah ni he. Take berzilak tu he.
We did the beer, yeah, some different friends are tasty. No, can you go bump position? Eh, talk the brand new in my law. And I get on him, sir. Marie, wow. I starting ya rang misi or kit dunia aku leh misi. Kadang apa pasal ramang apa cang lah tadi. Tiki tadi mana? Kalau ini, wah. Nam kang hagola. Papi lu ini. Oh, papa itu dia. Papa. Oh, gila tu, tas tu tu ja. Habis tas tu dia gila. Tuk morong juga. Pinkalan numpui cidun zai ten. Sape? Tang mina mak. Juga deh. Oh Pepsi. Oh. Wah. Zungkupe! Zungkupe! Mune! Dah, gimana punya? Datang, ay! Ini dia tetap. Singapura makan ndung lo, dah, ya? Bos, ini enggak? Eh, ini Andri ram ni peti tadi kan ini Andri kerik ram aku Andri makan. Tak kamu laka, tak tu tak laka leh dah. Hanam didi betak. Makan awak nak pakai kili ya. Ha hang dah apa tu men? Pakai ngah kerik ram ya mak. Wih, terus ni ya ngau sama sorry, ngau sama si, ngau lagi ane ni ya mati. Pergi singer point ramai orang lu konserter lagi nanti lu pivan yes Blackpink orang lagi nanti konserter leh leh tu dah ramai kesi hi karam ni stadium mana mah ayam leh jadi singer kaya kenal nih hey kaya tu jadi tim hangat cai tu sih tu song lah ni wini zoom tu lu kaya ni wini Apa? Kui sang pui ni, kui sang lala, andu pui na kui sang lala, wui apa? Mami. Ini. Oh, teh gulo. Hai. Teh kau eh. Ini mah kuang ramah kau, mah apa mau? Lotus program so. Hai, papa kan? Nang wui sang kapa tembak si pengundang ni si. Wui ni papa kan? Hai, kempamping kita. Nang misui, this is not crocodile. Nung kau ya gitu betul. Boah, tingkut cie. Asal mau di mana crocodile ramai. Crocodile, ada apa sih? So, wah. Wah, dangerous. Play.
미추 떨어져서 루앙가 보고 엠도 그러네. 장대야 보고 엠 저거 온다고. 보고 엠 미추 비베. 야 라이 아기 해야. 이거 뭐지래? 우야 누가 빼티베 빠나올라다 빼펠어. 그래. 뒤메베. 버스팸이다 MP. 이건 배드리네. 아차 이미 MP 서베 MP 빼다야. 왜 번선나 니고 니. 뭔 주사? 왜 번선 됨까? 그저 밤다 밤다. 난 Chinese Garden에 대가인 거. 아 그래 이 개비네 하 왕나 우이 땡이 뭐 찍었다 거세. 아 장도 꼬고 해. 어이 어이 스톱. 이거 펌. 이게 MP. 넌 빼야 니콘에 코 주름이 아직 빠졌다. 아니야 사람 빠고 꼬꼬. 사람 빠. 꼬꼬. 빠졌어. 컬러. 어. 내 손뼈 깔아놓은 거 일랑 나간가? 아, 대우자. 룽기에 못 봐라, 몇 번 봐. 뽀빠, 싱크. I mean, origin. 뽀빠, 리브라, 몇 번 열어놓을 때, 해. 뭐냐, 시야마, 하래요, 가야 돼. 할라가 피베 파라만냐 라이 치바망가 룰루미키아 카